Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Muzaffar, Guru Akademi di Ma'had Tarbiyah Harakat An-Nur, Kuala Ketil, Kedah, Malaysia. Okey, baik video pada kali ini Cikgu akan membimbing para pelajar untuk menjawab soalan pentaksiran bilik darjah untuk subtopik 11.2. Okey. 11.2 ni berkaitan dengan gambar rajah band, set semesta, pelengkap bagi set dan juga subset lah. Okay. Baik. Kita terus pergi kepada bentuk soalan. Okay. Para pelajar boleh rujuk. Para pelajar Ma'had Tarbiyah Harakat An-Nur boleh rujuk muka surat bermula 113 eh, buku modul aktiviti Mesra Digital Keluaran Sasbadi. Kepada para pelajar di luar sana yang ingin membeli buku ni, dapatkan di kedai buku yang berdekatan. Okey, baik. Kita terus pergi kepada soalan. A, kena pasti sama ada setiap set yang berikut ialah set semesta bagi 460 atau bukan. Okey, baik. Cuba tengok nombor 1. Satu, empat, enam, sembilan, sepuluh, dua belas. Jadi, set kata empat, enam, sepuluh ni berada adalah subset kepada set semester ni lah. Satu, empat, enam, sembilan, sepuluh, dua belas. Jadi, jawapan dia kita nak tulis macam mana? Ya lah. Kita nak tahu ya atau bukan je. Jadi, kita dah tahu ya lah. Okay. Macam tu je lah. Okay, nombor dua. X ialah integer dan X kurang pada 10. Jadi kita senaraikan dulu X tu unsur X. Kurang pada 10. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Sebab kurang pada 10. Jadi yang 4, 6, 10 ni. 4 ada, 6 ada. 10 tak termasuk dalam set semesta X ni. Jadi bukan lah. Jawapan dia bukan. Itu saja cara dia. Kita nak tahu dia. Dia subset kepada set semester ni ke tidak. Okey. Nombor 3, gandaan 2. Okey, mula-mula kita senaraikan dulu gandaan 2. Okey, kalau kita senaraikan 2 4 6 8, maksudnya 4 6 10 ni termasuk dalam gandaan kedua ke bukan? Jadi iyalah. 4 6 10 adalah gandaan kepada 2 kalau kita senaraikan. Contoh kita senaraikan macam ni. 2, 4, 6, 8, 10 dan seterusnya lah. Jadi 4, 6, 10 termasuk dalam senarai ini. Jadi ini adalah set semester kepada 4, 6, 10. Nombor 4, faktor bagi 20. Jadi 4, 6 dan 10 faktor bagi 20 kah? 4 faktor bagi 20. 10 dan faktor bagi 20. Tapi 6 bukan faktor bagi 20. Jadi bukanlah jawapan dia. Okey. Bukan. Sebab apa? Kalau kita senaraikan unsur ni, faktor bagi 20, 1, 2, 3 bukan, 4 ya, 5 ya, 6 bukan, 7 bukan, 8 bukan, 9 bukan, 10 ya. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay, ni dia punya faktor bagi 20. Jadi 4, 10, ya, 6 bukan. Okay, tu cara dia lah. B, tentukan pelengkap bagi setiap set yang berikut. Okay, tengok contoh. Kalau set semesta tu, X ialah integer 1 hingga 10. A, nombor ganjil. A tu kita senaraikan dulu nombor ganjil. 1, 3, 5, 7, 9. Maka, pelengkap bagi A adalah selain daripada unsur A ni. Jadi 2,
4, 6, 8, 10. Itulah cara dia. Okey, baik. Pergi kepada soalan. Kita tengok nombor 1. Set semester kita ada ni. K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U. B, M, N, O, R, S, U. Jadi macam mana kita nak senaraikan pelengkap kepada B? Kita tulis B prime sama dengan. Okey, selain daripada M, N, O, R, S, U. Okey, kita senaraikan dulu. K, L, okey, M, N ada dalam B. O ada. P, Q. Okey, P, Q. Okey, R ada. S ada. T, ya. Okey, K, L, P, Q, T. Okey. Selesai. Situ. Okey. Nombor 2. Set semester dia kata faktor bagi 18. Q, 2, 3, 9. Okey, mula-mula kita senaraikan dulu faktor bagi 18 ni, set semester dia ni. Okey. Sama dengan faktor bagi 18, 1, 2, 3, 4, tak ada, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Okey, ini set semester dia. Okey, faktor bagi 18. Jadi bandingkan dengan Q tu. Okey, 2, 3, 9. Jadi pelengkap kepada Q adalah selain daripada 2, 3, 9. Jadi kita tulis unsur dia 1, okey, 2, 3 ada, 6, 9 ada dalam Q. Okey, 18. Okey, 1, 6, 18. Okey. Set semester dia nombor bulat antara 10 hingga 20. Jadi cara dia kita senaraikan dulu. Nak bagi tak nak terkeliru, kita senaraikan dulu. Nombor bulat antara 10 hingga 12. Okey, 10. 10 hingga 20. 10, 11, 12, 13. Semualah nombor bulat. Okey, antara 10 hingga 20. 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay. Kita senaraikan semua dulu. Lepas tu R, nombor perdana. Nombor perdana, dia tak kata senar daripada nombor ke berapa, nombor ke apa. Okay. Senaraikan. 2, 3, 5, 7. Okay, nombor perdana kita tengok balik. 2, 3, 5, 7, 11. Okay, 13, 17, 19. Okay, nombor yang boleh dibahagi dengan satu dan dirinya sendiri. Macam itulah nombor perdana. Okey, baik. Antara dua nilai ni, cuba tengok. Okey, nombor perdana 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 ni. Jadi kita nak tahu dia punya set pelengkap dia kepada R. Jadi kita senaraikan. Okey. Nombor perdana tu. Okey, selain daripada R, yang mana? Okey, yang ni kita ada pembetulan sikit. Okey, R disebabkan R, set semester dia 10 hingga 20. Okey, baik. Jadi nombor perdana tu kita ambil antara 10 hingga 20 jugalah. Ha, dia macam tu. Kita boleh ambil yang daripada bawah pada 10. Okey, jadi kat sini kita tulis
R sama dengan, okey, unsur dia yang ni. 11, 13, 17, 19. Jadi set untuk pelengkap kepada R adalah bola antara 10 hingga 20. Jadi 10 tak termasuk lah kot. Okey, 10 tak termasuk. Okey. Okay, macam ni lah. Jadi selain daripada R adalah 12, 14, 15, 16, 18. Okey, macam tu lah. Dan antara tu maksudnya lebih daripada 20, kurang pada inilah 20, okey, 11 hingga 20 lah. Okey. Boleh je lah. Maksudnya ada dua pendapat kat situ. Sama ada 10 tu termasuk, kita tulis sekali lah 10 kat situ. Kalau antara lebih pada 10, maksudnya 11 hingga 20. Ha, macam tu lah. Ada dua pendapat boleh buat kat situ. Jadi yang ni pun betul. Kalau nak buat 10 pun betul juga. Jadi kita pilih lah mana-mana. Baik. Seterusnya, tanpa melengahkan masa, kita pergi kepada 11.2. Contoh, wakilkan hubungan antara set yang berikut dengan menggunakan gambar rajah Venn. Gambar rajah Venn. Set semesta dia bagus. R bau. Okay. B-A-U. Jadi, yang lain tu adalah pelengkap kepada R. G dengan S tu dekat luar. Macam tu lah cara dia. Okay, baik. Kita buat gambar rajah Venn. Petak ni macam ni. T itu berada di dalam laku. Ini set T. Ini set semesta. Okey, laku. Labelkan L. Okey. A. Okey. U. Okay, berada dalam set T ni. Laku. Jadi kita dah ambil dah. L dah ambil. A dah ambil. U dah ambil. K dah ambil. Jadi yang tinggal E dengan R lah. E dengan R. Okay, set E dengan R. Dekat luar. Okay, seterusnya. Yang ni nombor dua. Lukiskan set semesta. Okay. Lepas tu U 2, 3, 5 dia kata. Okay, set 2, set 3, 5. Unsur dia, unsur 2, 3, 5. Jadi yang lain tu 1, 4, 6 ni berada dekat luar pada U. 1, 4, 5. Okay, bulat. Eh? 1, 4, 6. Okay. 1, 4, 6. Okay. 2, 3, 5 dalam ni. Bulatkan. Okay, selesai yang tu. Okay, B. Wakilkan pelengkap bagi setiap set yang berikut dengan menggunakan gambar rajah Venn. Lorek rantau yang mewakili pelengkap bagi set itu. Okey, baik. Contoh kat sini. Set semesta dia cermat. Okey. K tema. K itu subset kepada set-set dia. Tema. T-E-M-A dalam ni. Jadi yang selain daripada tu, C dengan R tu berada di luar lah. Jadi yang luar ni adalah set pelengkap kepada set K ni. Okey, baik. Kita tengok soalan. Okey, lukis terus.
dia punya set semester petak ni, contoh. Okay, labelkan set semester. Okay, B ni dia kata 48. Jadi 48 ni macam ni lah. Okay, set B dalam tu. Jadi kita bulatkan dua unsur dalam ni, 4 dengan 8. Jadi yang selain daripada tu berada di luar lah. Okay, 2, 6. Okay, 2, 6, 10 berada di luar. Okay. Ini unsur dia kita bulatkan kat sini. Okay, contoh macam tu. Selesai. Lepas tu jangan lupa lorekkan. Okay, ambil. Contohlah warna lain lah kita lorekkan. Maksudnya kawasan berlorek tu dekat mana? Okay, kita lorekkan semua ni. Lorekkan semua yang di luar daripada B ni. Okay. Lorekkan. Ini kawasan lorek lah. Lorek penuh lah. Okay. Cikgu tunjuk contoh. Okay. Draft macam mana kawasan yang perlu dilorekkan. Okay. Baik. Nombor dua. Set semester huruf dalam perkataan delima. C huruf vokal. Okay. Buat set semester. Petak macam ni. Okay. Set semester. Okay. Huruf vokal. Okay. C itu huruf vokal. Huruf vokal. E dengan A lah. I. Okay. E. I. Dan A. Okay. Jadi selain daripada huruf vokal berada dekat luar lah. Okay, pelengkap dia tu D, L, M. Okay. Lupa nak tulis kat sini tadi. Okay. Jadi labelkan. Lupa labelkan. Yang ni adalah B prime. Okay. Jangan lupa labelkan. Yang ni C prime kat sini. Labelkan. Barulah kita lorekkan. Okay, lorekkan kawasan C prime tu. Lorekkan betul-betul. Jangan bagi terlebih kawasan. Nah, ni contoh kawasan belorek yang perlu kamu lorekkan. Okay. Okay, lorekkan semua ni. Okay, kawasan belorek ni. Semua. Okay. Selain daripada kawasan C tu. Seterusnya. Okay. Set semester dia, X ialah nombor ganjil. X kurang pada 15. Okay, nombor ganjil. Okay. D itu dia kata nombor yang mempunyai digit 3. Antara ni lah. Dia kata 1 hingga kurang pada 15, 14 lah. Okay, ni D. Jadi yang mempunyai digit 3. 3. Dengan 13 kan. Okay. Selain daripada tu adalah subset kepada D. Okay. D prime. Okay, simbol dia. Jadi yang lain tu nombor 1. Okay. Nombor 1. Kata nombor ganjil kan. 1, 3, 5. Lepas tu nombor 7. Lepas tu nombor 9. Nombor 11. Okay, 13 ada dalam ni. 15. Tak termasuk 15. Okay, ini tinggal yang ni lah. Jadi kawasan belorek yang perlu kita lorekkan ialah kawasan ni lah. Okay. Yang di luar daripada D ni. Dalam kawasan petak.
Okey, lorekkan semua ni. Lorekkan guna pensel. Okey, lorekkan semua. Okey, lorekkan semua. Lorekkan penuh eh, penuh. Penuh. Ni contoh saya tunjuk draft kawasan yang perlu dilorekkan. Lorekkan semua. Okey. Okey, baik, selesai kat situ. Seterusnya, okey, bab 11.2 lagi. Okey, muka surat 115 ni. Lengkapkan setiap yang berikut dengan simbol, okey, subset ataupun bukan subset. Okey, baik. P sila, Q saling. Okey, P subset ke bukan subset kepada Q. Jadi subset. Subset kita tuliskan simbol macam tu, C. T 159, U 135711. Jadi T bukan, sebab 1 ya, 5 ya, 9 bukan. Jadi T bukan subset. Okey, simbol macam tu. Nombor 3, A lelayang rhombus selipat sama. B sisi 4. A subset lah, subset kepada B. Okey, ni adalah jenis-jenis sisi 4. M, warna dalam jalur gemilang. N dia kata merah, hitam, biru, kuning, putih. Ya, yeah. Okey, jadi subset kepada M, subset kepada M. B, okey, benar atau palsu. Tentukan sama ada setiap pernyataan berikut benar atau palsu. Set kosong ialah subset bagi sebarang set. Ya, yeah, benar. Okey, betul. Setiap set ialah subset bagi dirinya. Ya, benar. Jika suatu set mempunyai n unsur, bilangan set, bilangan subset bagi set itu ialah 2 kuasa n. Benar. Okey, semuanya benar. Okey, selesai yang tu. C. Senaraikan semua subset bagi setiap set yang berikut. Okey, katakan set tu dia ada P dengan Q. Jadi kita kena senaraikan subset dia. Subset dia termasuk dengan set kosong. Okey, simbol set kosong macam ni. Okey. Ataupun nak buat simbol macam ni pun betul juga. Okey. Okey, subset dia maksudnya set kosong ataupun set P ataupun bukan ataupun eh, dia dibezakan dengan simbol koma ni. Okey. Set Q, satu set Q ataupun gabungan set P dengan set Q. Okey, tu dia. Yang ni pun sama, mesti ada set kosong, koma, set 5 sahaja, koma, set 6 sahaja, koma, set 7 sahaja, koma, atau gabungan set 5, koma, 6, koma, 7, tutup. Unsur. Okay. Betul tak betul? Betul, tapi ada lagi pertambahan dia. Sebab kat sini kita tengok. Okay, 5, 6, 7 ni kita pecahkan lagi. Okay, kepada unsur 5, 6. 5 dengan 6. Okay, 5 dengan 6. Lepas tu, koma 5 dengan 7. Okey. Dan satu lagi unsur 6 dengan 7. Okey, ha dia macam tu. Ada banyaklah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dia punya musuh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 eh semua. Satu lagi. Yang ni pun sama. Dia ada set kosong. Lepas tu ada set yang O saja. Lepas tu set segitiga saja. Satu lagi gabungan set OA. Ini kita panggil set kosong. Adalah subset kepada sebarang set. Lepas tu setiap set ialah subset bagi dirinya sendiri. Cuba tengok. Subset yang ni nampak ni. PQ adalah subset kepada set PQ. 567 adalah subset kepada set 567. O apa simbol OA ni. Simbol kos OA ni adalah subset kepada set OA itu sendiri. Sama. Inilah konsep dia. Okay. Ha, ni kita buat besar sikit O tu. Simbol O macam tu. Ha. Okay, selesai yang tu. Muka surat 116. Wakilkan hubungan antara set yang berikut menggunakan gambar rajah band. A 11, 10, 11, 12, 13, 14, 15. B 11, 13. Jadi B itu berada dalam A. Jadi kita lukis macam ni. B set untuk unsur dalam set B adalah 11, 13. Okay. Lepas tu A ni yang kat luar ni lah. Okay. B itu berada dalam unsur A. Jadi B sebelah 13. Jadi A ni unsur yang di luar dia ni 10, 12. Okay. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay. 10, 12, 14, 15 tu. Okay. Selesai. Nombor 2. C gandaan 8. D gandaan 4. Maksudnya C berada dalam D. Okay. Kalau kita senaraikan tu. C gandaan 8. Kalau tak tak confirm kita tengok. 8. 16. Okey. Manakala D kita tengok. 4 ganda 4 eh 4 8 12. Okey. 16. Jadi C ini berada dalam D. Jadi macam nilah. C D. Macam tu. Okey, secara ringkas. Okay. Lapan, 16. Ini C. Okay. Manakala yang lain tu, 4 kat sini, 12. Contohlah kalau kita ambil yang tu. Okay, sebagai contoh. Dia ada lebih lagi. Kalau nak ambil lebih lagi pun boleh. Okay, ini contoh. Nombor 3. Set semesta huruf dalam perkataan tumbuhan. J huruf dalam perkataan buah. K huruf vokal. Okay, jadi set semesta dia. Kita. Ini set semesta. J. J itu buah. Okay, lukiskan J. Vokal. Vokal pula U dengan A itu. Okay, U dalam dalam ni. K dalam ni K. Okay. U dengan A. A dengan U lah. Sama lah dalam ni. Okay, A dengan U. Dalam ni. Okay.
Lepas tu B dengan H. Sini. Buah. Selain daripada unsur yang dalam J ni. T. U. M. M. Eh. M. Dengan N. Okay, yang selain daripada yang dalam J ni. Okay. Macam itulah cara lukis dah. Okay, nombor 4. Set semesta dia E, F, G, H, I, J, K, L. M sama dengan F, H, K, L, G. Okay, baik. Set semesta. M yang ni. M dengan N tu tak ada unsur yang sama. Jadi dia berbeza lah. Okay, M kat sini. Unsur M, unsur M. N satu je unsur dia, G. Yang ni F, H, K, L. F, H, K, L. Okay. Jadi yang luar ni, yang keluar daripada M dengan N. Okay. E. I J, E I J yang luar. Okay. Contoh, nak letak I kat sini pun tak apa, asalkan kat luar daripada M dan J. Ini contohlah. Contoh gambar Raja Van. Okay. Okay, nombor 5, set semesta dia 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, P 3 dengan 6, Q 4, 7, 9. Okay. Pun sama kes dia. P dengan Q tak bersilang. Okay. P kat sini. Tekan P. Yang penting berada di dalam. Q. Okay. Unsur dalam P itu 3 dengan 6. Unsur dalam Q 4, 7, 9. Okay, 479. Selain daripada P dengan Q ni, kita ambil titik unsur 2. Okay, 2, 3, 4. Okay, selain daripada tu 5. Okay, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Satu lagi. Okay. Okay, 2, 5, 8 ni nak letak mana-mana tu tak kisah yang luar ni. Okay, ni contoh. Okay, nombor 6. Set semesta dia X 0 hingga 10. R faktor bagi 8. S 5, 10. Okay, lukiskan set semesta. Okay, bila kita banyakkan latihan, insyaAllah kita akan mahir melukis set semesta gambar Raja Van. Okay. R tu faktor bagi 8. Jadi, 1, 2, 4, 8. Okay, itu untuk R. Manakala S ni 5 dengan 10. Okay, 5, 10. Selain daripada tu, okay, 1, 2, 3. Okay, katakan 3. 4, 5, 6. Okay. 7. 8, 9. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 5 dalam ni. 6, 2, 7, 8 kat dalam ni, 9. Okay, baik. Selesai, eh? Contoh. Okay. Okay, baik. Kita dah selesai untuk contoh-contoh soalan tugasan pentaksiran bilik darjah untuk subtopik 11.2, iaitu berkaitan dengan okay, gambar Rajah Van, set semesta, pelengkap bagi suatu set dan subset. Diharap
bimbingan cikgu ni bermanfaat kepada para pelajar yang melihat, yang menonton video ini. Semoga bermanfaat, boleh kongsi-kongsikan kepada para pelajar yang lain. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.